rumah dekat tadi tu. Itu tengah nak record game. Ini lah, letak dekat ha tu. Okey. Okey guys. Kita nak cari rumah sekarang. Mana rumah? Extra rumah. Abang dah search mama belakang. Belakang. Ni. Kat belakang ni tapi cuma cari rumah kat bawah. Oh, mana atas tu? Halo. Cari. Tak ada buat extra rumah. Eh, nak main kat sorok pula kita ni. Ada, jumpa dah. Okey dah, jom. Nak pergi mana ni? Suitcase dulu. Kita... Eh, dah dapat. Oh ni, yang putih je steel. All systems online, Captain. All right. Ni lagi kita nak jalan sampai.
Mama kena dekat sikit. Mama kat mana tu? Kat pokok. Sampai jumpa. Bye. Yelah, kita jumpa lagi. Bye.